أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم. Sidang jamaah, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, tuan dan perempuan yang dirahmati lagi dikasih sekalian. Pertama-tama kalinya marilah terlebih dahulu kita panjatkan rasa syukur yang tidak terhingga kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala bentuk limpahan kurniaan nikmatnya yang terlalu banyak tidak terhitung untuk kita mengira. Lebih-lebih lagi nikmat iman dan Islam, nikmat kita masih diberi dengan kesehatan tubuh badan yang baik untuk kita beramal dan beribadah bagi mencari redha dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya para hadirin hadirat, muslimin muslimat, tuan dan perempuan yang dirahmati lagi dikasih sekalian. Dalam perbincangan kita yang lepas, kita telah menyebut tentang kepentingan akidah yang menjadi pegangan dan asas dalam kita beramal dan beribadah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana pada hakikatnya seseorang mukmin yang beriman kepada Allah, mereka mengetahui perkara-perkara yang menjadi kepentingan dalam kita beragama. Kita tahu yang mana sah dan yang mana batal. Kita tahu mana yang haram dan mana yang halal. Bahkan kita mempunyai garis panduan bertepatan dengan kehendak dan tuntutan akidah itu. Berbeza bagi mereka yang tidak mempunyai keyakinan. Mereka tidak mengetahui dan tidak mengerti tentang nilai dosa dan juga pahala. Sebab itu bagi mereka tidak mengambil pusing tentang dosa pahala. Asalkan matlamat kehendak nafsu syahwat mereka tercapai. Berbeza dengan orang-orang yang beriman kepada Allah. Mereka tahu pada hakikatnya kehidupan di atas muka bumi ini mempunyai matlamat dan tujuan yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di antara matlamat dan tujuan itu ialah untuk kita beramal dan beribadah bagi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kalau kita lihat orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dibandingkan oleh Allah seperti binatang yang tidak mempunyai sebarang matlamat dalam hidup. Walladzina kafaru yatamatta'un
wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru wan naru. Sesungguhnya kata Allah, orang-orang yang tidak beriman itu, yang kufur kepada Allah, yang tidak mempunyai akidah dan pegangan, yang tamatta'un, hidup mereka menyelah, inginkan keseronokan. Waktu kita lihat ada orang dia tak kisah apa pun yang berlaku di sekeliling dia, yang penting dia seronok, yang penting nafsu dan kehendaknya tercapai. Wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, dan mereka makan di atas muka bumi ini bagaikan seekor binatang, kata Allah. Kerja dia makan minum, kerja dia nakkan kepuasan. Tapi hari ini beramal, dia tak berapa nak boleh makan sedap. Jadi kalau kita lihat Allah Ta'ala gambarkan dalam Al-Quran, wan naru mathwan lahum, kata Allah, hakikatnya tempat kembali kepada mereka itu ialah neraka jahanam yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu orang kafir ni tak nak mati pasal dia takut di sebalik kematian tu ada neraka jahanam. Mereka nak kalau boleh dapat hidup atas dunia ni sampai beribu-ribu tahun, kalau boleh lah. Sebab tu Allah Ta'ala gambarkan dalam surah Al-Baqarah, di mana Allah menyebut wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasana wama huwa bimuzahzihi minal adab an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Maksudnya, demi sesungguhnya engkau wahai Muhammad akan dapat melihat mereka yang hidup di dunia ini selama-lama manusia untuk panjang umur. Kalau boleh dia nak panjang umur dia, dan mereka itu inginkan kehidupan melebihi daripada 1000 tahun, kata Allah. Kalau boleh nak hidup 1000 tahun, orang zaman dulu umur dia panjang 1000 tahun. Tapi umat Nabi Muhammad usianya dalam lingkungan 60 sehingga 70 tahun. Itu umur ghalib. Ada juga lebih daripada itu ataupun kurang daripada itu, tapi umur ghalib kepada umat Nabi Muhammad ialah di antara 60 sehingga 70 tahun. Jadi kalau kita dah sampai usia 60 tahun itu bermakna bila-bila masa sahaja Allah Ta'ala boleh panggil kita. Lalu di mana kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal umur yang panjang yang diinginkan oleh mereka tidak akan dapat melepaskan mereka daripada azab Allah. Jadi umur panjang itu bukan bermakna dia terlepas daripada azab Allah. Kenapa? Kalau dipanjangkan umur 1000 tahun, 2000 tahun, 10,000 tahun, akhir jadi kita jumpa juga dengan Allah, jumpa juga dengan hari akhirat, yang mana Allah melihat segala bentuk amalan yang kita lakukan, berteraskan kepada keimanan atau keyakinan yang menjadi pertimbangan di sisi Allah. Jadi kalau tidak ada iman, tidak ada keyakinan, tidak ada Islam, tidak ada amalan, bagaimana mungkin kita boleh mengharapkan bahawa kita akan selamat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Suatu yang beriman kepada Allah dibentuk untuk mengingati tentang matlamat kehidupan ini. Dia ada matlamat dunia dan juga matlamat akhirat. Berbeza dengan orang kafir yang tidak beriman kepada Allah. Bagi mereka hidup itu
sekadar di dunia ini saja. Suatu kata pengarang, seseorang manusia yang hidup di dunia ini sebagai suatu tempat atau suatu negeri yang pasti akan binasa, atau dalam bahasa Arab panggil darul fana, pasti akan binasa. Dan hidup kita di akhirat sebagai darul baqa. Darul baqa maknanya negeri yang kekal abadi. Itulah yang menjadi matlamat kita. Itulah tempat kembali kepada orang-orang yang beriman kepada Allah. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, hendaklah di mana kita yakini bahawa hari akhirat yang kekal abadi itu pasti akan berlaku. Dan keyakinan ini datang daripada akidah dan pegangan yang kuat. Kalau tak ada keyakinan, tak ada keimanan, kita tak percaya tentang adanya hari akhirat. Orang yang percaya tentang adanya hari akhirat, yang boleh mendorong untuk dia mempertingkatkan amal ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hanyalah orang-orang yang beriman. Jadi sebab itulah pentingnya kita membentuk keimanan, mempelajari perkara-perkara tauhid, supaya dengan adanya di mana keyakinan kita dalam beragama akan mendorong kita untuk beramal dan beribadah, menyediakan bekalan untuk kita menuju ke alam akhirat yang kekal abadi. Suatu kata Hasan Al-Basri dalam satu riwayat, dia kata pernah Luqmanul Hakim memberi nasihat kepada anak kesayangannya dengan berkata, ya bunayya, wahai anak kesayanganku, al-amalu la yustar, al-amalu la yustar illa bil yakin. Sesungguhnya amal ibadah itu tidak boleh ditingkatkan melainkan terbentuknya keyakinan, akidah yang mendorong dia beramal. Wa man yad'af yaqinuhu yad'af 'amaluhu. Barang siapa yang membiarkan keimanannya luntur, maka amal ibadahnya juga akan menjadi lemah. Itu kata Hasan Al-Basri berkenaan dengan pandangan Luqmanul Hakim tentang pentingnya kita membentuk keimanan, kita membentuk keyakinan, supaya keimanan dan keyakinan kita yang kuat tadi menjadikan kita lebih gemar untuk beramal, lebih gemar untuk beribadah, lebih gemar untuk berusaha ke arah meningkatkan amal ibadah kita masing-masing. Bahkan kalau kita lihat kepada apa yang pernah disebut oleh Profesor Dr. Abdul Hasan Ali Al-Hasani An-Nadawi, dia mengatakan segala bentuk amal ibadah kita dalam Islam, puasa kita, sembahyang kita, zakat kita, haji kita, semua itu adalah litarsikh al-aqidati fi qulubil mu'minin, supaya kita dapat dengan amal ibadah yang kuat tadi, dapat kita membina keyakinan yang kuat. Bahkan kita boleh tarsikh al-iman fi qulubil mu'minin, kita boleh pasakkan keyakinan dalam hati orang-orang yang beriman apabila dia berusaha untuk beramal dan beribadah, mendekatkan diri kepada Allah dengan kesungguhan yang sungguh-sungguh. Ada kita beribadah itu bukan suatu bentuk mainan, tapi kita beribadah sungguh-sungguh daripada hati dan jiwa yang ikhlas serta jujur kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi secara tidak langsung keimanan kita boleh jadi meningkat. Bila iman kita meningkat, likai yastati'u tanfidh al-ahkam asy-syar'iyyah wal awamir al-ilahiyah. Kata Abu Hasan Nadawi, bukan sahaja boleh mendorong kita
untuk beramal, untuk beribadah, untuk mendirikan segala bentuk tanggungjawab pribadi kita dengan Allah. Tapi dia akan mendorong seseorang yang kuat iman ini bekerja keras untuk meninggikan kalimah Allah, berjuang bagi menegakkan kalimah Allah, bahkan berusaha untuk menegakkan hukum agama Allah Subhanahu wa ta'ala dan segala bentuk suruhan serta larangan yang datang daripada Allah. Itu peranan keimanan yang kuat yang perlu ada dalam diri orang-orang yang beriman kepada Allah, mendorong kita untuk maju dalam beragama. Kenapa? Karena hidup ini pada hakikatnya kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mengetahui bahawa dunia dan akhirat menjadi matlamat orang-orang yang beriman kepada Allah. Bukan setakat di dunia ini sahaja. Kita kena ingat dunia akhirat yang menjadi matlamat orang-orang yang beriman. Dengan kata lain, akidah itu merupakan asas yang sangat utama bagi membentuk manusia menjadi seorang mukmin yang mempunyai jati diri yang sebenar. Jadi keimanan tu. Tapi kadang-kadang kalau kita lihat, kita hari ini tidak memberi penekanan kepada keimanan dan keyakinan. Kita daripada kecil, anak-anak kita kita ajar tauhid. Kalau kita ajar tauhid, mungkin di sekolah tadika. Tadika ada dia belajar tauhid. Masuk sekolah rendah, sekolah menengah, tak ada lah. Jadi keimanan dan keyakinan itu tidak dapat kita bentuk dengan sempurna. Sedangkan di mana bagi orang yang beriman kepada Allah hendaklah mempelajari hal ehwal tauhid itu sehingga sampai ke satu tahap kita boleh mendatangkan dalil yang boleh menjadikan kita bertambah yakin. Itu yang dikatakan belajar tauhid, belajar akidah, belajar supaya di mana kita dapat membentuk kekuatan iman yang menjadi asas dalam kita beramal dan beribadat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka benarlah firman Allah, ya ayyuhalladzina aminu billah wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qablu wa man yakfur billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu meyakini kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya, dan kepada kitab, yakni Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah kepada Muhammad, kepada Rasulullah SAW, dan juga kitab-kitab suci yang telah diturunkan oleh Allah terdahulu daripada itu. Dan barang siapa yang kufur ingkar kepada Allah, malaikatnya, kitabnya, rasulnya, dan juga hari kiamat, maka sesungguhnya mereka telah berada dalam keadaan sesat dengan kesesatan yang jauh. Jadi kalau kita tak belajar akidah, kita tidak mendalami hal-hal tauhid ini, dia akan menjadikan kita mempunyai keimanan yang tipis, mudah terjebak dengan berbagai bentuk kesesatan yang ada di sekeliling kita. Lepas tu kita lihat orang Melayu kita sangatlah mudah terjebak dengan benda-benda yang salah. Kita lihat dulu ada dekat Lembah Kelang mengaku jadi Nabi, Cikgu Kahar, dia kata dia adalah Nabi orang Melayu. Pun ada orang boleh ikut. Orang tanya dia, dia dapat wahyu kat mana? Dia kata dapat wahyu dekat Bukit Belajar. Malaikat Jibril turun. Tu pun ada orang percaya.
Kenapa? Karena pegangan yang nipis. Hari ni pula 2-3 minggu ni ada golongan ajaran ilmu sesat, Syiah. Tengok dalam Facebook, dalam Telegram, dalam WhatsApp, orang tu hantar, dia buat kenyataan. Dia duduk mana Wallahu alam, tapi dia buat kenyataan. Dia sebar fahaman bahawa Nabi Muhammad itu Tuhan. Nabi Muhammad itu Tuhan. Allah itu adalah gelaran kepada Nabi Muhammad. Itu kata dia. Fahaman berkait rapat dengan tauhid terlalu dangkal. Sedangkan kita belajar dalam apa nama ni, dalam kepribadian Rasulullah SAW, dia adalah manusia biasa. Kata Allah, dia merupakan seorang lelaki dari kalangan kamu, orang biasa. Dalam masa yang sama dia beranak dan beristeri, dia makan dan minum, dia pergi ke pasar, dia melakukan aktiviti sebagaimana orang biasa. Dia ada anak, dia ada cucu, dia ada cicit, dia ada keturunan. Sampai ke hari ini pun ada lagi keturunan Rasulullah. Di antara habaib yang silsilah dia sampai kepada Rasulullah. Jadi kalau Nabi Muhammad tu ada silsilah sampai ke tahap itu, takkan dia kita panggil Tuhan. Tuhan ada anak ke? Tuhan ada isteri ke? Tuhan ada zuriat ke? Ini suatu benda yang tak masuk akal. Tapi mereka mengajar fahaman yang salah, dan ada orang yang menjadi pengikut. Kerana apa? Kerana i'tiqad dan pegangan mereka terlalu tipis. Sedangkan kita tahu hakikat beriman kepada rukun-rukun iman itu menjadi sesuatu yang mesti datang daripada dalil, daripada Al-Quran, daripada hadis Nabi SAW. Bahkan hadis Jibril yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab memberi keterangan yang cukup jelas. Apabila Nabi ditanya oleh malaikat Jibril, wahai Muhammad, akhbirni anil iman, beritahulah kepadaku tentang iman. Lalu kata Nabi, iman itu ila tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Hadis ini adalah hadis yang kuat, disebut oleh Sayyidina Umar, di mana Rasulullah memberitahu asas keimanan itu adalah kita ada kepercayaan yang kuat, beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, beriman kepada para rasul, beriman kepada kitab, beriman kepada hari kiamat, dan beriman kepada qada dan qadar. Jadi kita tidak boleh dengan sembrono menganggap Nabi Muhammad itu Tuhan, kerana dia merupakan sesuatu yang bercanggah dengan prinsip akidah yang kita belajar. Tidak ada satu ayat Al-Quran yang memberitahu. Kenapa? Walaupun Nabi ada kehebatan, ada kelebihan, Nabi ada mukjizat, Nabi ada khususiyah, Nabi ada keistimewaan yang diberi oleh Allah, akan tetapi dia tidak akan melonjakkan pribadi Nabi menjadi Tuhan. Tak ada, tak mungkin. Kerana khususiyah itu diberi oleh Allah sebagai kelebihan terhadap seorang Rasul. Dia adalah manusia biasa seperti di mana kita. Bahkan Rasulullah itu bukan dari jenis malaikat, bukan. Dia manusia biasa seperti kita. Jadi tak boleh kita menganggap dengan anggapan yang salah, yang tidak yang tidak berasaskan kepada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Dan kita hendaklah meletakkan keyakinan bahawa sesungguhnya beriman kepada rukun-rukun iman itu menjadi
asas dalam kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka benarlah firman Allah di dalam Al-Quran, fa'aminu billah wa rasuli wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Surah At-Taghabun, Allah berfirman, dan kata Allah, berimanlah kamu kepada Allah dan berimanlah juga kepada Rasulnya, yakni kepada Nabi Muhammad. Disebut dalam bentuk di mana beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah, dengan makna dia adalah dua benda yang berbeza. Allah tu lain, Nabi Muhammad tu lain. Kita tidak boleh menganggap Nabi Muhammad itu Tuhan. Serta kamu apa nama ni, kamu wahai Muhammad sebenarnya menjadi penerang ataupun cahaya yang menjadikan hati-hati manusia dengan Al-Quran itu terang benderang, sebagaimana dunia ini diterangi oleh sinaran cahaya matahari. Waktu kita lihat matahari ini dia menerangi dunia yang gelap, maka Rasulullah diberi oleh Allah Al-Quran sebagai cahaya untuk menerangi hati-hati manusia yang jahiliyah, yang jauh daripada prinsip agama. Mereka hidup dalam keadaan terombang-ambing. Lalu Allah Ta'ala berikan kepada kita petunjuk hidayah melalui Al-Quran yang diturunkan ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu bima ta'maluna khabir. Dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang sedang kamu kerjakan. Apa yang kita buat semuanya dilihat oleh Allah, diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah orang-orang yang beriman kepada Allah hendaklah masuk ke dalam agama ini secara menyeluruh, bukan hanya dalam perkara ibadat semata-mata, tidak, tapi hendaklah kita mewakafkan diri kita untuk agama ini secara menyeluruh. Maka benarlah firman Allah di dalam surah Al-Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah, wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu, berpegang teguhlah kamu dalam agama ini kaffatan, secara menyeluruh, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita berpegang dengan agama Islam secara menyeluruh, maka sudah pasti kita akan berada di dalam di mana? Di dalam agama yang benar, agama yang betul, agama yang lurus, yang satu-satunya diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka benarlah firman Allah, inna dina indallahil Islam, sesungguhnya agama yang diridai oleh Allah itu hanyalah agama Islam. Waktu kita lihat di mana kita dituntut untuk berpegang teguh dengan prinsip agama Islam semata-mata. Tapi golongan liberal hari ini dia menganggap semua agama betul lah. Sedangkan Allah Ta'ala dah beritahu kita yang betul, yang benar itu hanyalah Islam. Maka Allah Ta'ala berfirman lagi di dalam surah Al-Ma'idah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Allah berfirman, pada hari ini kata Allah, aku telah sempurnakan bagi kamu akan agama kamu, agama Islam, dan aku telah cukupkan nikmatku ke atas dirimu, dan aku telah reda hanya Islam itu sebagai suatu bentuk pegangan. Itu dia boleh kita jadikan pegangan. Tak boleh berpaut dengan agama-agama lain. Tak boleh menganggap agama lain itu benar. Tak boleh menganggap agama lain itu betul. Yang betul inilah agama Islam. Walaupun orang kafir marah, tapi kita kena ingat, kita sebagai orang Islam tidak boleh menganggap
agama mereka adalah agama yang betul. Tak boleh. Sebab tu dia sebut inna din, kenya agama. Kalau semua agama betul, dia kata innal adyan. Adyan makna agama-agama. Tapi Allah Ta'ala tak sebut al-adyan. Allah Ta'ala sebut ad-din dengan dia meletakkan alif dan lam. Kalau kita belajar bahasa Arab, alif lam itulah alif lam ma'rifah yang memberi makna khususiah. Kerana Islam sahaja yang benar, kerana Islam sahaja yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka akidah ini membentuk diri seseorang untuk memahami hakikat kehidupan adalah untuk dunia dan juga akhirat. Jadi dengan adanya akidah dan kepercayaan itu, kita sedarlah bahawa hidup bukan sekadar di dunia, tetapi hidup itu juga sampai ke negeri akhirat yang kekal abadi. Kerana tertakluk di bawah makna akidah itu ialah iman dan Islam. Bila kita sebut akidah, di dalamnya terkandung iman dan Islam dan membentuk diri seseorang manusia dalam perkara batin, iaitu kepercayaan terhadap Allah, terhadap malaikat, kitab, rasul, hari kiamat dan juga takdir, sama ada baik ataupun buruk. Itu berkait dengan batin, kepercayaan, keimanan, keyakinan. Dan iman juga membentuk manusia dalam perkara-perkara zahir, sebagaimana yang dituntut oleh Islam. Dalam perkara batin kita dibentuk oleh keimanan, dibentuk oleh keyakinan. Dalam perkara-perkara zahir pula kita dibentuk oleh Islam. Dengan adanya keimanan, adanya Islam itu menjadikan kita seorang yang sentiasa bersabar, memikul tanggungjawab dan ketetapan agama. Allah Ta'ala wajibkan kita beramal dengan penuh sabar. Tak ada rasa malas, tak ada rasa jemu, tak ada rasa putus asa. Terus kita beramal, terus kita beribadah dengan penuh kesabaran yang tinggi dalam diri orang-orang yang beriman. Dalam masa yang sama juga kita dibentuk oleh agama supaya saling kasih mengasihani di antara sesama kita dalam bersaudara. Sebab itu Islam menganjurkan kita sentiasa tanamkan rasa kasih dan sayang, cinta di antara sesama kita, bantu-bantu, tolong-menolong orang yang lebih, membantu yang kurang. Itulah yang dikatakan ajaran agama yang membentuk kita menjadi seorang yang sangat prihatin, sehingga bukan sahaja dengan sesama manusia, hatta binatang yang melata di atas muka bumi pun kita kena ada sifat kasih sayang dan kasih belas kepada mereka. Sebab tu pernah ada hadis yang datang daripada Rasulullah SAW berkata, dakhalat al-mar'atun nara, telah masuk neraka seorang perempuan. Kenapa perempuan ni masuk neraka? Dia seorang yang kuat bersembahyang pada waktu malam, dia juga berpuasa pada waktu siang, tapi dia masuk neraka dengan sebab rabatat hurrah, dia mengikat seekor kucing. Walam tuta'imha, dia tak beri makan. Walam dan dalam masa yang sama dia tidak membiarkan kucing itu pergi untuk mencari makan sendirian. Dia ikat sampai ke mereka, kucing itu mati kelaparan. Walaupun dia ahli ibadat, kuat beramal, akan tetap masuk neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, disebabkan dalam dirinya tak ada sifat kasih sayang. Suatu pentingnya kita tanam rasa kasih dan sayang yang diajar oleh agama terhadap saudara-saudara kita seagama, sebagaimana kita mengasihani sebagaimana kita mengasihani akan diri kita sendiri.
Kita sayang pada orang lain macam kita sayang pada diri kita sendiri. Itu yang diajar oleh agama. Kita bercakap dalam perkara-perkara yang benar dan berkebajikan. Jangan hari-hari cakap tipu. Jangan hari-hari cakap bohong. Jangan hari-hari kita bercakap dengan percakapan yang boleh mengelirukan orang. Kita hendaklah bercakap benar sebagai seorang Muslim. Kerana itulah yang digalakkan oleh agama. Lebih-lebih lagi kita bercakap dalam perkara-perkara kebajikan. Itu sangatlah dituntut oleh agama. Dan kita hendaklah memuliakan orang lain, termasuk memuliakan tetamu. Tetamu kita kena muliakan dia. Menghubungkan tali silaturahim. Orang yang berada dalam keadaan sakit, kita ziarah dia. Kita bertanya khabar. Bahkan kalau kita ada keperluan, kita bantu dia. Itu sikap orang yang beriman kepada Allah. Dan dalam masa yang sama kita tidak menyakiti sesama kita, terutamanya jiran tetangga. Ini kita kena faham. Kita hidup bermasyarakat ni, kita tak boleh menyakiti orang lain. Ini hari-hari tuduh orang tu, tuduh orang ni. Jadi kita menyakiti orang tak boleh. Walaupun dia bukan dari kalangan kita. Hatta orang kafir pun kita tak boleh menghina orang. Itu yang diajar oleh agama. Bahkan kita hendaklah berusaha untuk tidak menyakiti orang lain, termasuklah jiran tetangga. Sebab tu kita tak boleh mengambil pendekatan bermusuh dengan jiran, tak boleh. Dan banyak lagi di mana ajaran yang terkandung dalam agama, semua itu termasuk dan timbul daripada akidah dan pegangan yang ada dalam diri seseorang. Jadi akidah itulah yang mendorong kita. Kalau tak ada akidah, kita tak kira dah dosa pahala. Kalau tak ada keyakinan, tak pedulilah kita nak jadi apa pun. Kita kira kita saja. Tapi Islam ini mengajar kita bersifat kasih sayang. Bahkan kita membentuk diri menjadi orang yang ingat tentang matlamat kita dunia dan juga akhirat. Sebab itu kita dididik dengan amal ibadat, seperti sembahyang, seperti kita berpuasa, kita mengeluarkan zakat, kita mengerjakan haji. Semua ini adalah didikan ke arah untuk membentuk pribadi supaya kita menjadi orang yang benar-benar dikatakan orang. Jangan rupa je orang tapi perangai semua macam binatang. Tak boleh. Kita nak membentuk diri kita supaya kita jadi orang, sebenar-benar orang. Dan perkara ni tidak ada dalam agama lain, cuma ada dalam agama Islam yang mendidik kita ke arah untuk menjadi manusia yang ada keprihatinan dalam hidup ini. Maka andainya seseorang itu tidak mempercayai dalam perkara-perkara batin yang tersebut, yang boleh diistilahkan sebagai rukun iman, dan tidak melaksanakan perkara-perkara zahir sebagaimana dinyatakan tadi, dan diistilahkan sebagai rukun-rukun Islam, adalah bermakna hidup mereka adalah hidup yang tidak berakidah. Jadi kalau tak ada benda tadi, tak ada benda yang boleh membentuk hati, membentuk jiwa, membentuk kelakuan, membentuk pribadi, membentuk akhlak. Kalau tak ada itu, bermakna kita tidak mempunyai akidah. Dan diri mereka tidak dapat dibentuk dengan sempurna. Sebab tu kita nak bentuk orang kafir, kita tak boleh terbentuk. Seolah-olah kita nak bentuk sesuatu mesti bermula daripada rubungnya. Kalau dah jadi bunuh,
Jawab dia sampai mampu, tak dia nak baiki lah. Kita nak baiki, nak memperelok, nak memperbetulkan, biarlah bermula dengan akidah dan pegangan. Kenapa? Kerana mereka yang tidak boleh dibentuk tadi, mereka adalah orang-orang yang tidak beriman dan tidak Islam, tidak menyerah diri kepada Allah, dan hidup mereka tidak mempunyai kalimah tauhid. Jadi sebab itulah kita hendak berusaha sedaya upaya supaya diri kita, anak kita, isteri kita, kaum keluarga kita merupakan orang-orang Islam yang beragama, berkeras pada prinsip akidah yang benar, yang boleh menjadikan kita sebagai seorang yang berakhlak dan berbudi pekerti dunia ini, insyaAllah. Dan untuk akan datang ni kita akan sebut oleh berkenaan dengan hubungan dengan Allah dan hubungan dengan sesama manusia. InsyaAllah kita akan sambung untuk waktu-waktu yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا